Okey, sekarang aku mancing dekat dekat raket B. Tengok muka member. Haraplah ada senyum lah. Semoga ada cintanya. Semoga ada cintanya. So raket ni memang kita booking untuk dua orang je lah. Raket B ni kita dua orang je kat sini mancing. Okay, aku cari umpan dulu untuk umpan hidup. Buncit lah. Buncit? Tak bawa power. Umpan ni kita cari lah. Umpan ni memang umpan killer. Kalau kena lah kat sini. Lari sana. Ini swap kah ini? Tengok, tunggu dah lihat. Oi. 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 Buat apa ni? Ish, berat sih. Oi, kenapa ni? Oh, kurau. Jadi kuat lagi lah. Bro. Ui. Ui. Alhamdulillah. Oh. Huh, terbaik. Apa? Sepit. Ya, tunggu sekejap dulu. Ah, ni dia. Guys. Okey. Oh, kilo 2 kilo lebih ni. Ih, 2 kilo, 2 kilo lebih. Heeh. Simpan lagi kita. Kita baling lagi. Oh, mari di sana. Memang yang dia. Oi. Oh, jangan dia. Oh, sudah. Oh, sudah. Tarik. Jauh lagi. Beratnya. Berkilo ni. Makang. Makang ke Dewi? Makang. Makang.
belakang dia. Blues gang, blues gang. Oh, fish on. Pertama. Okay. Alhamdulillah. Tamuk hasil yang pertama. Hasil yang pertama tamuk. Okay. Baik. Oh, it's back. Dia bawa je pelampung ni. Belit lah dengan pelampung ni. Dapat kena? Dia kena lah. Thank you.
belit pula dengan yang ni. Tak sauk. Wish sikit je. Tu sudi. Strike. Kenapa? Ya, mek sawo jap. Krapu. Kenapa? Ha. Berat ya. Kerapu. Nice. Alhamdulillah. Oh, boleh pakai lagi? Boleh. Ikan jos. Oh, ikan you. Lancu lah. Terjam di ujung ni, teram tu ni. Tak sampai. Modok dia. Eh. Dia pusing-pusing pula. Alhamdulillah. Baby Shark dudu. Bakar malam ni. Bakar tak sedap. Masak sup. Umpan rahsia. Umpan killer. Semua ikan makan. Kita ngesot je. Ngesot. Tahu tu, air tu. Okay. Akan balik ada ni. Kita lepaskan balik. Bye. Bye. Okay.